Okay, baik, uh, jadi uh, kelas pada minggu lepas, cikgu dah terangkan tentang kertas satu. Iaitu karangan bahagian A. Okay. Ingat lagi tak cikgu ajar karangan apa minggu lepas? Kering-kering. Ha. Ingat ke tak ingat? cikgu ajar karangan berformat umum ataupun nama lain dia karangan biasa lah. Okay. So untuk karangan bagan A e tu cikgu dah jelaskan karangan berformat umum. Okay. So untuk kelas yang akan datang cikgu akan uh, jelaskan karangan berformat khusus macam email apa lagi uh, surat kiriman rasmi resume, kertas cadangan dan sebagainya. Okay, so, uh, so kita dah selesai untuk kertas satu, kadangan -kadang bahagian A. Untuk kadangan -kadang bahagian B, cikgu akan jelaskan pada kelas yang akan datang. Eh. So, untuk hari ini, kita akan fokus kertas dua. Ya, kertas dua. Iaitu bahagian A, soalan morfologi. Morfologi tu uh, bermaksud uh, tata bahasa. Ya, tata bahasa. Okay. Muka cikgu pernah keras eh. Alright. So hari ini kita akan belajar morfologi. Ha. Uh. Okay, apakah maksud morfologi ni? Kan? Mesti semua first time dengar, betul tak? Betul. Okay. Morfologi ni, ya, morfologi ni, Terbahagi kepada dua. Okey, sekejap. Okay. Okey, morfologi ni terbahagi kepada dua. Okey, tengok sini ya semua. Okey. Ada dua. Siapa tahu apa dia yang dua tu? Apa dia? Yang pertama kita namakan sebagai bentuk kata bentuk kata yang kedua kita panggil sebagai golongan kata nampak itulah dia pembahagian morfologi baik bentuk kata pula ada terbahagi kepada tiga aspek. Siapa tahu? Apakah ketiga, uh, ketiga aspek empat aspek tersebut? Siapa tahu? Atabah sini kamu dah belajar sejak sekolah rendah lagi benda yang sama. Apa dia? Yang pertama kita namakan sebagai kata tunggal ini yang kita akan belajar pada malam ini. Right. Yang kedua, kata terbitan. Maknanya perkataan yang ada imbuhan. Baik imbuhan awalan, imbuhan apitan dan imbuhan akhiran. Yang ketiga, bagus Fatin. Fatin Akilah. Kata, sudah. Adukan kata apa lagi eh? Kata majmuk ah. Ha? Kata majmuk ni dia terdiri daripada dua perkataan yang berbeza makna. Contoh baik hati. Baik hati ni berasal daripada kata tunggal. Baik tu maknanya sifat manusia. Hati tu organ manusia. Kan ataupun organ haiwan. Asalnya makna lain, tapi bila kita gabungkan baik hati dia membentuk makna yang baharu iaitu sifat yang uh, sifat uh, murni ataupun sifat di mana suka memberikan pertolongan kepada orang lain okey yang keempat bagus Fatih akila kata ganda kata ganda tu maknanya nak tahu dia ada tanda sempang anak-anak kura-kura ha itu makna kata ganda okey jelas eh Golongan kata paling famous ah, Takkan tak tahu kan Golongan kata pun ada empat juga Apa dia keempatnya? Apa dia pembahagian golongan kata? Siapa tahu? Kata nama Bagus Fatih Akhilah perform hari ni Kata nama Fatih Akhilah daripada mana Fatih Akhilah? Selangor Selangor dekat mana? Damansara. Damansara, Damansara apa? Damansara Damai, Si Damansara, Kota Damansara, mana? Damansara Utama. Oh, Damansara Utama. Eh, IKEA tu dekat Damansara Utama ke? Uh ha, -uh, lebih kurang lah. Oh, ah, okey okey okey. Cikgu tahu sebab cikgu ada rumah kat sana, cikgu stay dekat dalam asal damai. So, kata nama eh. Kata nama. Okay. Oh, uh, kawasan Damansara ni serabut eh. Betul tak? Betul tak, Fatih Akilah? Betul. Serabut sebab apa? Banyak flyover. Sesak. Kan? Uh. Yeah. So kalau ada kat sini student yang duduk kat kampung tu lah Duduk kampung lagi best. Tenang. Santai kan. Duduk bandar ni memang stres. Tu stres. Tapi kita tak ada pilihan. Memang Allah dah aturkan hidup kita duduk kat situ. Tapi kalau dia, kalau dia boleh, boleh dia boleh pilihan, kita nak duduk kat kawasan yang tenang lah, macam kat kampung Biar tak ada, tak ada mall ke, tak ada fasiliti, kat asal kan kita tenang ha. Waktu usia muda memang kamu seronok, semua benda kamu nak, nak pergi mall, nak pergi situ, pergi sini Tapi bila kamu dah meningkat dewasa nanti, kamu nak satu tempat yang kamu tak sakit kepala, nak pergi kerja senang, nak balik kerja senang Nak cari makanan yang murah, harga ramah kan <laughs> Mana ada kata kakek kakek macam tu tak ada. Semua harga sikit darah. Hmm. Aduh. Makanan dekat Purjaya, Purjaya okay. okey. Malaysia. Okey, alhamdulillah. Purjaya okey harga makanan. Hmm, boleh lah. Ya. <laughs> okey. Sasa kita. Ya, yeah, Azfar Hakim kata kerja. Okey. Kita lajukan. Okey, kata kerja. belum tu lagi punya keyboard ni Kata kerja, ok lagi kata apa lagi? Kata adjektif Ya yeah, kata adjektif, tentang sifat, kata adjektif ada banyak, ada sembilan Kan? Kata adjektif sifatan, kata adjektif keadaan, kata adjektif uh, ukuran, kata adjektif uh, Pakcik banyak, nanti kita akan belajar eh? Peringkat SPM ni dia detail lagi Berbanding dengan peringkat uh, Mendengar menengah rendah sangat berbeza. Tata bahasa peringkat SPM ni dia dah menyamai tata bahasa peringkat STPM. 6 Hampir sama. Memang kau belajar tata bahasa form, SPM dah level-level form 6. Okay, yang tak ialah kata. kata tugas. Pun, ya, kata tugas. Kata tugas banyak. Banyak tau. Lah. Ha, yang kau belajar kat mengenang tu sikit je. Banyak sebenarnya. Kita ada kata hubung kata seni nama, kata adverba, kata pangkal ayat, kata seru, kata tanya. Apa benda? Kata nafi. Banyak eh. Kata bilangan. Kata bantu, banyak. Baik. So, takat jelas eh apa itu bentuk kata, apa itu golongan kata. Ah, bukan kata bantu, kata bantu. Okay, tak apa. So, untuk hari ni kita akan fokus dulu kata tunggal. Ha. Kata tunggal eh. Ini benda paling basic. Okey. Apakah maksud kata tunggal? Okey, kata tunggal ialah bentuk kata yang terdiri daripada hanya satu bentuk dasar iaitu tidak tidak menerima apa-apa bentuk imbuhan. Ha itu makna kata dasar. Ah ha, maknanya yang kita faham a uh, dia macam tak ada imbuhan, tak ada pengandaan, tak ada pemajmukan, dia seketul je. Ada ha, macam a uh, kata ni macam kata akarlah kata akal atau kata, kata dasar. Okey, contoh kat sini dia bagi ayat. Sayur mengandungi pelbagai khasiat yang sangat baik untuk kesihatan badan. Okey, ni dia bagi contoh ayat eh. So, daripada ayat ni kita dapat kenal pasti kata tunggal. Sayur. Ha, sayur tu sayur ialah kata nama tunggal. Khasiat. Ha, khasiat kata adjektif tunggal. Yang kata tugas tunggal. Sangat kata tugas tunggal. Baik kata adjektif tunggal. Untuk kata tugas tunggal. Badan kata nama tunggal. Pak. Makna tak ada imbuhan. Tak ada imbuhan. Tak ada pengandaan. Ha. Maknanya kata tunggal ni dia sebuah perkataan yang boleh Berdiri dengan sendirinya Tanpa menerima apa-apa bentuk Apa-apa uh, proses lah Itu makna kata tunggal Okay Baik Takat ni jelas eh Senang yes. Muka cikgu yang tak jelas Okay Kita jawab dulu latihan yang pertama ni Okay uh, Di tuition ni kita ajar Perlahan-lahan sebab kat sekolah kita belajar sejam je. Kat tuition kita extra setengah jam. Okay. Tugas yang berat ini mesti kami dengan rasa, dengan penuh rasa bertanggungjawab. Bertanggung, okay. Nombor satu apa jawapan dia? PIKUL. PIKUL, Pikul ni dia sama erti dengan meng, uh, menggalas. Menggalas tanggungjawab. Bukan bawa. Bawa tu dia macam uh, macam membawa Uh, barang atau membawa peralatan. Okey, nombor dua. Tanggungjawab menjaga ayah yang telah tua dan uzur perlu kita bersama-sama. Pesan abang kepada adik beradiknya. Tanggung. Tanggung. Ya, tanggung eh. Tanggung tu dia hampir sama dengan memikul lah. Tanggung tu maknanya dia ambil berat. Okey, nombor tiga. Murid-murid Eh murid dari SMJK Chongwa Confusion telah menjerai pertandingan pidato peringkat Pulau Pinang kerana beliau sangat berkata-kata. Petah. Ya, petah berkata-kata. Petah ni maknanya dia macam uh, dari kelancaran, dia banyak idea, ada boleh hujah tu dia banyak fakta, itu makna petah. Okey. Nombor empat. Jalan di dalam penggunaan itu sering menyebabkan kemalangan jalan raya kerana banyak kenderaan yang hilang kawalan apabila melalui laluan tersebut. Jalan apa? Licin. Ya, licin. Okey, apakah beza fasih dengan peta? Fasih itu lebih kepada bahasa. Ha, macam fasih berbahasa Mandarin, fasih berbahasa Inggeris. Fasih itu dari segi bahasa lah. Peta tu dah segi memberikan hujahan Ataupun idea okay, Kalau kamu nak tahu maksud Kamu sekarang ni kamu Kita online je Tak payah, tak payah pakai kamu yang tebal-tebal So nanti kalau kamu nak cari maksud kataan Senang saja Kamu google okay, Kamu klik prpm.dbp.gov.my Nampak? Ah ha, ni dah the function ni dah macam kamus dewan dah. Jadi sikap empat. Tekan fasih, tulis tekan pula tulis fasih. Dia akan keluar maksud. Nampak? Ha, so senang je. Okey, cuba copy paste eh link kat sini. Okey, contohlah. Ha. Mesti first time kan? Kau dah tahu? Okey. Baru tahu. Tak payah beli kamu tebal-tebal. Google ya. Tapi untuk pengetahuan kamu, uh, perkataan dalam PR, uh, PRPM tu dia tak update tau. Kalau kamu nak update, kamu kena tengok uh, Facebook. Lepas tu kamu kena follow uh, Facebook DBP, Dewan Bahasa dan Pusaka. Kat situ banyak perkataan-perkataan baru. Uh, banyak. Okay. Sambung balik. Pertahanan negara perlu diperkuat keamanan sentiasa terjamin daripada sebarang ancaman musuh. Agar. Ya, agar. Kenapa kita guna agar? Sebab uh, ini namanya ayat keterangan uh, keterangan harapan. Ayat keterangan harapan. Nah, kenapa kita kena kuatkan pertahanan negara? Apa harapan kita? Agar Kat terjamin ha, Ini namanya ayat keterangan harapan Ini kita akan belajar nanti ha, Dalam sintaksis okay. Kalau untuk ni namanya Kita gunakan untuk ayat keterangan tujuan okay. Sebab untuk tu kata hubung Kata hubung keterangan tujuan Agar kata hubung keterangan harapan Banyak tau sebenarnya Okey. Jelas? So kita tengok yang kedua kata tunggal terdiri daripada pelbagai golongan kata. Ha, nampak? Contohnya kata nama tunggal, kata kerja tunggal, kata adjektif tunggal, kata tugas tunggal. Contoh kat sini. Kata nama tunggal. Ini namanya kata nama tunggal. Eh? Okay. Kata nama tunggal. Kata kerja tunggal. Ini pun sama. Tunggal, tunggal. Kata nama tunggal Guru Kata nama am Tunggal Pejabat Kata nama am Tunggal Ini Kata ganti nama diri Tunjuk Tunggal Saya Kata ganti nama diri Pertama Tunggal Apa Kata ganti nama diri Tanya Tunggal Itu lebih spesifik Okey Kata kerja tunggal Masuk kata kerja aktif transitif tunggal sama lah makan jatuh lulus terima cepat kata adjektif tunggal jenis apa ni cepat kata adjektif tunggal masa lazat kata adjektif tunggal panca indera. Pandai kata adjektif tunggal sifat hijau kata adjektif tunggal warna tinggi kata adjektif tunggal ukuran yang kata eh, kata tugas uh, kata tugas tunggal eh sorry kata tugas oh tak disebut kata hubung tunggal bila kata tanya tunggal sila kata perintah tunggal betul kata pembenar tunggal masih kata bantu tunggal nampak so itulah dia kategori bagi golongan kata untuk kata tunggal okey jelas saya semua ah okey So, setiap bulan kata ada kata tunggal masing-masing. Okay. So, kita cuba buat latihan kat sini. Kena pasti kata tunggal bagi setiap kategori yang terdapat dalam setiap ayat dan senaraikan di dalam jadual yang disediakan. Okey. Okay. Kami sangat gembira kerana dapat pulang ke kampung setelah pihak kerajaan membenarkan pergerakan merentas negeri. Okey, cuba kenal pasti mana dia kata nama tunggal dalam ayat ni kemudian. Kami. Ya? Yeah? Kami. Okey, kami betul. Okay, kami. Okay, lagi. Nak cari kata nama dulu. Kata nama. Kerajaan, betul. Kerajaan. Okay, lagi. Negeri betul, negeri. Negeri. Ah, ha, pihak pun kata nama tunggal. Pihak boleh? Pihak tu maknanya wakil. Okey lagi. Banyak ni kampung boleh? Ah, ha, kampung kata nama kata nama am. Apa lagi? Tu je kan? Alright, yang kedua, kata kerja tunggal. Ha, kata kerja tunggal. Kita buat warna lain, warna merah. Ha, pergerakan bukan. Sebab apa salah? Sebab ada imbuhan. Pulang. Pulang. Ya? Pulang. Pulang. Oh, pulang. Yang hilang. hilang. Betul, pulang kata kerja tunggal? Okey lagi. Tu je kan? Hmm. Berentas bukan lah sebab ada me. Imbuhan. Imbuhan, Imbuhan awalan. So berentas ni lah kata terbitan lah. Ha, merentas bukan lah. Dia kata terbitan. Kalau kata tunggal, rentas itu kata kerja tunggal. Tapi merentas tu kata terbitan. Okey, seterusnya kata adjektif tunggal sifat gembira ya gembira gembira lagi ada lagi tak okey kata tugas tunggal mana dia kata tugas tunggal Kata tugas ni banyak, ada kata hubung, kata sendi nama, kata penguat. Dekat sini cikgu dapat lihat ada kata penguat, kata hubung pun ada, kata sendi nama pun ada, kata bantu pun ada. Ya, kerana tu ialah kata hubung. Kata hubung pancangan keterangan. Wah, kena panjang dia lah. Okey lagi. Setelah, setelah ialah kata hubung mana setelah tadi? Eh sebelah kampung. Okey lagi. Dapat, dapat ialah kata bantu. Dapat namanya kata bantu ragam. Dapatlah kata bantu ragam. Okey lagi. Sangat, sangat tu kata penguat. Ha, sangat tu kata penguat. Biasanya kata penguat ni dia akan uh, diapit dengan kata adjektif. Kalau kamu perasan, semua kata penguat di hadapannya ialah kata adjektif. Contoh sangat kuat, sangat takut, sangat gembira, sangat selesa, sangat apa lagi. Banyaklah. Okey, selesai. Eh? Okey, kita pergi yang kedua pula. Tradisi pemakaian pakaian tradisional masyarakat Melayu masih kekal dari dahulu ke zaman sekarang kerana tetap menjadi pakaian rasmi untuk kekaitan kerajaan pada setiap hari Jumaat. Okey, macam biasa, kata nama tunggal. Tradisi. Ya, tradisi eh. Lagi? Masyarakat. masyarakat. Betul, masyarakat masyarakat tu pun kata terbitan lah. masyarakat memang kata tunggal hari betul hari kerajaan ya kerajaan kerajaan mana kerajaan ya kerajaan, kerajaan. okey ada yang bagi tahu kaki tangan kaki tangan salah Cuba kamu lihat kaki tangan ni ada berapa perkataan sebenarnya. Tengok ni. Kaki, kaki dan tangan. Nampak? Kaki, tangan. Okay, asalnya kaki tangan ni dia asing tau. Kaki tu maknanya organ. Tangan pun organ. Masing-masing ada makna lain kan? Tapi bila kita gabungkan kedua-dua perkataan ini, dia akan membentuk maksud yang baru iaitu staff. Ataupun kita panggil pekerja. Ataupun ahli jadi ini ialah kata majmuk kenapa dia dapat sebab kaki tangan ni ialah kata majmuk yang telah mantap makna kata majmuk yang telah mantap ni kata majmuk yang harus di di, di, di apa ni diletakkan secara rapat ha sebab majoriti kita tengok kata majmuk ni diletakkan secara berasingan kan jarak ha, tapi ada yang rapat contohnya kaki, kaki tangan setiausaha tanggungjawab Ha, jawatan kuasa, itu semua kata majmuk. Okey. Rasmi, betul, rasmi. Banyak kata nama ni. Rasmi. Melayu? Ya, Melayu ialah kata nama khas. Kata nama khas tunggal. Ada lagi? Jumaat. Ya, Jumaat kata nama khas tunggal. Mana Jumaat ni? Ah ni, betul kata nama khas tunggal. Ya, zaman Banyaklah kita nama. Ke okay, lagi tak? tradisional. Okey, setuju tak tradisional tu ialah kata nama kata nama tunggal? Hmm. Setuju tak? Kenapa tak Asif Kenapa tak? Itulah penting yang kita belajar kata tunggal ni. apa kita tahu. Sebab ada imbuhan. Nampak belakang dia. ional. Ional ni ialah imbuhan pinjaman daripada bahasa Inggeris. Kan? Apa contoh lagi imbuhan pinjaman? Kita ada ional, ism. Itu imbuhan pinjaman dalam bahasa Inggeris. Ha, nampak? Kalau imbuhan pinjaman dalam bahasa Sanskrit, maha, dewa, itu imbuhan juga. Uh, Siswi, Nampak Ini kamu Imbuhan ni Kamu akan belajar Kalau kamu sambung Form 6 uh, uh, Sem satu Kamu akan belajar uh, Bahasa Melayu kuno Atau bahasa Melayu klasik Baru kamu akan jumpa Imbuhan-imbuhan macam ni So ini ialah Kata Terbitan Sebab ada imbuhan akhiran yonal Kata dasar dia Atau perkataan tunggal dia, Tradisi Macam ni kan Tradisi kan Ani, ha, Okay. Ya, yeah, Sanskrit. Sanskrit tu Ada uh, macam bahasa ah. macam bahasa India lah. Bahasa India pula. Tamil, Tamil. ah ha, Tamil. Sebab kamu kamu kena faham kita punya asal usul Melayu dia macam mana. Sebelum kita ini memeluk agama Islam, kan? agama bagi bangsa Melayu ni lah, dia menganut agama Hindu-Buddha namanya. Betul? Kan? Ha, sebelum kita ni diislamkan waktu zaman Kesultanan Melaka dulu kita ni menganut agama Hindu Buddha. Ah ha, that's why kita punya bahasa tu macam-macam. Ha, bahasa Melayu pada zaman dulu dia banyak menerima pengaruh daripada uh, Sanskrit. Ha, lepas tu bila Islam masuk perlahan-lahan kita menerima ah uh, ah uh, istilah-istilah daripada bahasa Arab. Betul tak? Contohnya sabar, redha. Ah betul telefon foto telefon tu kan? Apa lagi? Ha, banyak kan perkataan bahasa Yunani menerima pinjaman daripada bahasa Arab. Ha, bahasa Sanskrit pun ada juga tapi tak banyaklah yang kita gunakan. Contohnya ni. Bulan. Ah, ha, bulan ni sebenarnya bahasa Sanskrit. Asalnya bukan bulan, asalnya lah wulan. Ha, apa lagi? Diperbuat. Asalnya bukan diperbuat. Kalau bahasa Sanskrit, di perbuat. Apa? ni yang cikgu belajar waktu form 6. Sampailah peringkat degree. Ha, benda ni yang cikgu belajar bahasa Melayu. Ha, kita belajar lebih mendalam lagi. Kalau kamu berminat nak jadi guru bahasa Melayu, ada banyak macam-macam cara lah. Sama ada lepas PM kamu, kamu masuk IPG kan? Sekurang-kurangnya kamu kena ada 5A Masuk IPG 5 tahun aa, Maknanya kamu punya orang pengajian ditanggung sepenuhnya Ada allow lagi Kalau kamu tak mampu masuk IPG Kamu masuk form 6 Ambil lah subjek bahasa Melayu Kena ada dengan sastra And then sambung degree Ambil lah Ijazah sejenama muda Dengan pendidikan Ambil lah pendidikan bahasa Melayu. Kalau tak nak masuk usi, masuklah U lain pun boleh juga. UPM ada, USM ada. Ya, asalkan ada pendidikan. Kalau kau minatlah. Mulan. Mulan tu lain. Mulan tu cerita kan? Okay. Okay, apa lagi? Tak ada kan? Okay, kata kerja tunggal. Kata kerja tunggal. Paling senang lah. Ha ah, bukan kekal bukan. Kekal tu kata adjektif tunggal. Kekal tu ialah kata adjektif sifat. Ha ah, sekarang bukan. Sekarang tu ialah kata tugas tunggal. Tetap pun kata adjektif tunggal. Tetap tu bukan kata kerja eh. Contohlah Niksya tetap, sedang tetap. Nampak? Adakah tetap tu pekerjaan? Ada tak tetap tu perbuatan? Tidak. Ya, dahulu bukan dahulu tu kata tugas. Kata kerja tu maknai perbuatan. Ha, perbuatan. Masih. Ha, masih bukan perbuatan, dia masih. Ha, masih tu dia buat apa? Ha. Ah ha, tu penting kamu belajar kata tugas ni dia, nanti nanti cikgu ajar. Masih pun kata tugas. Masih tu ialah kata bantu. Menjadi. Ha, menjadi betul. Menjadi tu maknanya merubah kepada sesuatu. Menjadi tu ialah merubah kepada sesuatu. That's why pentingnya kita belajar kata tunggal ni. Okay, apa lagi kita kerja? Tak ada lain, tu saja. Satu je sebenarnya. Kata adjektif tunggal apa lagi? Kekal, tetap. Itu saja. Kata tugas tunggal banyak. Sekarang dahulu masih apa lagi? Pada, pada tu ialah kata seni nama. Untuk kata hubung. Apa lagi? Kerana kata hubung juga. Right. Ke pun kata hubung akan kata seri nama. Sekarang dah. Setiap kata bilangan. Okey dah. tu sahaja eh. Pakaian bukan lah. Pakaian ni ialah kata, kata terbitan sebab ada imbuhan an. Asalnya ialah pakai. Right. Okey yang ketiga. Ha kita kena kata nama dulu baru kita bela belajar golongan kata ni. Kata nama tunggal senang sangat. Apa dia kata nama tunggal? Orang, orang. Okay. Semua ha, bukan nampak. Semua tu kata bilangan. Kata bilangan tu di bawah kata tugas. eh cemelang bukan cemelang tu kata adjektif cemelang tu kata adjektif eh ada ada ialah kata kerja ada tu maknanya mempunyai sesuatu apa lagi kata nama tunggal tu saja eh so orang saja eh okey kata kerja tunggal Selain ada? Ya, usaha bagus, usaha. Berjaya. Berjaya. Ah, ha, tak? Sebab ada imbuhan awalan ber. Ah, ha, ber imbuhan awalan. Ya, hasil, gigih. Gigih dengan usaha tu samalah. Okay. Akan. Ah, ha, akan tu ialah kata tugas tunggal. Akan tu ialah kata bantu aspek. Oh. Ah, tak apa, tak apa. Nanti kali tugas cikgu akan ajar. Yang risau. Okay, kata kerja tunggal dah habis. Eh? Tak ada. Eh? Okay, kata adjektif tunggal ada cemelang saja. Yang lain semua kata tugas. Apa lagi? Semua akan lagi? Yang, ya yeah, betul Alia, yang, yang itu kata hubung. Ya, yeah, jika, jika tu ialah kata hubung juga. Dengan betul Alia dengan kata seni nama. Kenapa cikgu boleh ingat? Sebab cikgu menghadap benda ni bertahun-tahun. InsyaAllah kalau cikgu berrezeki umur panjang 30 tahun cikgu akan menghadap benda yang sama So cikgu ingat semua kataan ni Okay dah eh Okay dah tak ada dah Nombor 4 Kata nama tunggal Saya Ya saya itu ialah kata ganti nama diri pertama Okay lagi ada lagi tak kata nama tunggal Restoran. Betul, restoran. Kata nama Am. Rumah. Ya, yeah, rumah. Kata nama Am. Konkret. Bukan institusi. Nampak panjang. Tu nampak panjang dia. Rumah. Okay, lagi lagi tak? Tak ada eh? Kata kerja tunggal. Makan. Ya, makan. Lagi satu. Ya, Irfan, Hasif, Singa. Bagus, dah faham dah. Ada lagi tak? Kata kerja tunggal. Tak ada, ya? Eh? Tak ada, ya? Eh? Okey, kata adjektif tunggal. Ya, dekat. Dekat itu ialah kata adjektif tunggal uh, ukuran. Dekat tu lebih kepada ukuran. Lokasinya bukan. Eh? Ha? Kalau lokasi itu kata nama. Tapi kalau ada nya tu. Nya tu. Uh, dia kira macam imbuhan jugalah nya ni. Nya tu uh, partikel. Uh, nya tu namanya kata pembenda. Nya. Kata pembenda. Dah digabungkan. So lah. Sangat bukan. Sangat tu kata penguat. Kata penguat di bawah kata tugas. Adjektif tu banyak tau sebenarnya. Kita ada kata adjektif sifat. Berani, takut. Kita ada adjektif perasaan. Sedih, gembira. Kita ada kata adjektif pacendera. Masam, masing, busuk, kasar, lembut. Kita ada kata adjektif ukuran. Besar, tinggi, lebar. Kita ada kata adjektif masa. Cepat, lambat. Banyak kata adjektif. Kita ada sembilan. Itu saya akan ajar kemudian. Eh. Okay, ada lagi tak kata adjektif? ada dah. Tak ada eh? D, D itu ialah kata sendi nama. D ialah kata sendi nama. Sangat pun kata penguat. Sangat ialah kata penguat hadapan. So sangat ialah kata tugas. Untuk ya untuk kata hubung. Okay lagi dengan ya dengan betul itu ya betul itu eh itu okey itu itu a uh, kerja-kerja-kerja-kerja ah uh, itu ini ialah kata ganti nama diri tunjuk ada dua saja kata ganti nama dari tunjuk. Itu ini. Ha, itu ialah kata nama. Okay, mesti banyak benda yang kamu tahu malam ni. Eh. Yang. ya yeah, Yang kata hubung pancangan relatif. Dah. Kerana. Okay dah. Okay last sekali. Nombor Nombor lima kata nama tunggal Saya oh saya laju eh saya Ini lah dah faham kan ini ini kata ganti nama diri tunjuk Rumah perabot ah bagus dah faham Minggu rumah perabot ya minggu betul Minggu kata nama Takkanlah minggu kata adjektif. Ha. Okey lagi. Ada lagi tau. Hujung. Ha, hujung bukan. Nanti dia terang hujung dia pun. Hujung tu kata arah. Hujung. Tepi. Utara. Selatan. Kata arah. Dia macam lokasi. Ambil benda tu kat hujung apa? Kata arah. Direction. Ha, takkanlah hujung kata nama. Ah ha, baharu bukan. Baharu tu kata adjektif. Rumah baharu. Basikal baharu. Kereta baharu. TV baharu. Ya Alia, set. Baguslah Alia. Set tu ialah kata nama. Eh? Okey, kata kerja. Okey, cik tengok adik. Datang. Ya, datang betul. Datang betul kata kerja. Tetapi melihat bukan sebab ada imbuhan awalan me. Kalau ada imbuhan, itu ialah kata terbitan. So, salah. Jemput pun bukan. Kenapa bukan? takkan ada dua kata kerja kat sini. So jemput kat sini bukanlah berfungsi sebagai kata kerja. Jemput kat sini berfungsi sebagai kata tugas. Jemput membawa maksud kata perintah. Kata perintah. Ha, itu namanya aa, dia wujud dalam ayat silaan. Jemput, sila, aa, kata perintah. Okay, eh? Ah, ha, ke bukan ke kata tugas, kata seri nama. Lupa. Okey, ada lagi tak kata kerja? Kata adjektif tak kata adjektif? Ada kan? Jadi baharu jadi baharu tu kata adjektif. Baharu tu kata adjektif. Kalau baru tu kata kata bantu. Okey, hujung tadi ialah kata tugas. Hujung tu kata arah eh. Untuk pun kata tugas ya. Untuk ialah kata hubung. Pada kata sendi nama. Okay. So, settle eh. Betul? Uh, okay. Uh, ini baru kata, tu, kata tunggal ni. Kalau masuk kata terbitan, imbuhan awalan, imbuhan apitan, imbuhan akhiran. Uh, lah, lagi mencabar. Okay, dah kata kan? Senang kan eh, tunggal? Senang tak kata tunggal? Kelas? Mm yang dia ber senang je. Senang kan? Cuma kamu masih keliru kan antara kata tugas ataupun kata adjektif. Tak apa. Kita pelan-pelan kayu. Cikgu. Ya. Apa beza kata kerja dengan kata tugas cikgu? Okey, macam ni. Kamu kena ingat dalam otak kamu, kata kerja tu perbuatan perbuatan tu sama ada dilakukan oleh manusia ataupun bukan manusia. Makan, minum, tidur, merangkak, jalan, gerak, apa lagi? mencangkul, menumbuk, menahan, perbuatan. Mana dilakukan oleh seseorang. Bukan manusia tu macam hantu, malaikat, Uh, jin syaitan iblis ataupun haiwan. Uh, itu bukan manusia. Ah uh, robot pun bukan manusia. Maknanya uh, ada perbuatan, perbuatan. Perbuatan tu macam satu pekerjaan. Ah. Uh. Okey jelas eh? Itu makna kata kerja. Kalau kau tugas tu kamu kamu ingat selain kata kerja selain kata nama selain kata adjektif. Kata tugas tu banyak tau kalau kamu nak belajar. Contoh kata senama. Dari, daripada, ke, serta, seperti. Apa lagi? Kata hubung. Dan, atau, kerana, jika, apa lagi? Kata penguat, sangat, amat, perlu. Uh, kata bantu perlu mesti hendak kata perintah jangan jemput sila tolong minta apa lagi kata tanya apa bila siapa kata nafi bukan tidak nampak adakah itu perbuatan adakah itu kerja tidak Ya bagus Alia, kalau menjemput baru jadi kata kerja. Menjemput tu maknanya mengalu-alukan kehadiran orang. Nampak? Jelas eh? Ada ah, apa? Form 4 biasalah. Ingat sao. Ah, disah. Okey okey. Baik, jelas eh kata tunggal? Okey, dah jelas. Kita tengok balik nota. O, oh. Bukan tak boleh ada imbuhan ke cikgu? Bukan tak boleh ada imbuhan ke Okey, hasif tu relate kepada siapa tu? Alia kan? Ah ha, betul, maknanya dia, dia, dia nak, dia nak, dia nak contoh je lah. Nak contoh je. Menjemput tu kata kerja lah. Tapi menjemput tu lah kata kerja terbitan lah. Kan? Tak ada apa yang so. risau. Dia tak ada kaitan dengan kata tunggal pun. Sebab jemput tu kata tugas. Kalau menjemput kata kerja. Okay. okay kata nama tunggal merangkumi juga kata nama akronim. Iaitu perkataan yang dihasilkan melalui percantuman bahagian-bahagian daripada serangkaian perkataan. Antara contoh kata akronim ialah okey. Untuk pengetahuan kamu semua semua kata akronim di dunia ini ialah kata tunggal. Akronim tu macam singkatan lah, short form. UPSI, maknanya University Pendidikan Sultan Idris. Ini dah tempat cikgu belajar. Proton. Proton ni akronim. Uh, nama singkatan ni lah Perusahaan Otomobil Nasional. Eh? Betul lah? Wiz, uh, Wis pula cikgu tengok balik. Proton ni singkatan. Ha, ah, perusahaan, betul lah. Perusahaan Otomobil Nasional Senderian Berhad. Itu maksud proton. Uh, so singkatan lah Tadika Siapa tahu apakah maksud tadika Tadika ni satu percantuman Ataupun singkatan Tadika ialah Apa dia Taman Didikan Kanak Kanak Jenama tu ialah Singkatan bagi jenis Nama Nampak Berdikari Apa lagi berdikari Berdikari pun short form Berdikari itu ialah berdiri di atas kaki sendiri. Okay. dah. so ingat semua kata akronim semua kata tunggal. So kalau dalam exam keluar akronim kan macam ni kamu terus ambil. Okey, clear semua eh? Okey. Okay. Clear. clear, clear, clear. Apa lagi? Okey, kejap saya tengok satu soalan dia. Okey, ni dah senang. Okey, kita pergi yang seterusnya kesalahan. Okey, kesalahan eh. Okey, yang pertama kita lihat kesalahan ejaan. Okey, contoh kat sini. Nampak tak? Elektrik. Ah. Yeah. So, elektrik ni ialah kata nama tunggal. So, yang betul ialah elektrik. itu nah, je. Yang kedua, kekok. Ah, kekok ni ialah apa dia? Kata adjektif tunggal. Yang betul ialah kekok. Okay. kesalahan istilah. Pujuk. Ha, pujuk ni ialah perbuatan ataupun kata kerja. Yang betul ialah pujuk. Eh, sorry, sorry. Saya salah. pujuk sebenarnya, kenapa salah? Pujuk ni ialah kata kerja kan? Perbuatan memujuk. Kan, macam orang merajuk, kita pujuk. Yang, yang betul ialah pujuk. Pujuk ni satu ruangan satu ruangan. Alah macam untuk hiburan lah hiburan. Ha, hiburan. Orang pojok tu macam satu bentuk hiburan, hiburan. So pojok inilah kata nama eh. Kemudian lagi izin. Ha, izin. Salah ni yang betul lah perkenan. Ini namanya bahasa istana. Kalau kita orang biasa kita gunakan perkataan izin. Tapi kalau untuk golongan raja-raja dan sultan kita panggil perkenan. Okey, kesalahan kata eh. Kesalahan kata tu merangkumi kata tugas. Contohnya ha ah, mereka. Ini betul lah kalian eh. Okey, apa lagi? Supaya. Ah, bukan supaya eh, bahawa. Okey, itu saja. Okey, sekarang kita lihat latihan eh. Kita cuba jawab terus. praktis empat ni. Kita kena kenal pasti kesalahan eh. Kesalahan ejaan, imbuhan kata atau istilah. Okey, contoh yang pertama. Hasdah mendapat mata yang paling tertinggi dalam mata pelajaran bahasa Inggeris. Okey, apa yang salah? Tertinggi. Ya? Yeah? Tertinggi. Ya, yeah, Irfan Husaini. Mata, bukan mata eh. Ha, kita bukan nak tengok kata terbitan, tertinggi tu kata terbitan. Tengok kata kata tunggal. Ha, kalau mata salah apa yang betul? Betul ke? Kamu kalau kamu dapat satu perusahaan kau panggil mata. Ya, markah. Bagus. Markah. Eh? Bukan mata. Markah. Okay. So, ini namanya kesalahan istilah. Istilah markah tu salah. Yang betul lah markah. Okay, nombor dua. Rai mengidap menghadapi pelbagai masalah dalam kehidupan seharian sejak pandemik COVID-19 melanda. Okay. Cuba kenal pasti kata tunggal. Kata tunggal yang salah. Ya masalah sebab dia ada double eh? Double A tu Yang betul ialah Masalah Ya A satu saja. Baik Nombor tiga Pahlawan itu kelihatan segak dan bergaya Apabila memakai baju Melayu dan tatah Serta Keris dipinggang Ketika menerima pingat kebesaran daripada Sultan Ya, tata salah. Okey, apa yang dipakai dekat kepala? Kan, macam kamu uh, tengok cerita Mak Kilau. Apa yang dia pakai kepala tu? Tengkulu. Sen Tengkoluk? Ya, Adam Farid Tanjak. Tanjak, eh. Okey, kita tengok nombor empat. Mereka yang terlalu taksub kepada pemimpin itu suka untuk menerima hukuman yang diterima. Okey, nombor empat. Mana dia perkataan yang salah? Yang ni susah sikit. Kesalahan dia, tanda baca. Ah ini namanya kesalahan ejaan. Tanda baca ah kita tak nak tengok tanda baca, kita nak tengok ejaan. Tanda baca tu bukan dekat perkataan. Ah kita nak tengok kesalahan dekat perkataan sebab kita nak kena pasti kesalahan pada kata tunggal. Ya betul Hasif, tak su bagus. So macam mana eja tak su yang benar? Sama juga. Tak sub ni bahasa Arab. Eh, jangan semua naiklah. Tak sub. Ha, betul Adam Danish. Tak sub. A eh, ada A2. Eh, eh. Tak sub. Okey, nombor lima. Pengantin lelaki memakai topi semasa akad nikah tersebut. Dah konfon-konfon kan, lah. Topi takkanlah pakai topi. Hmm. Nak rap ke? Nak masuk 16 baris? Hmm. Ah, bukan topi eh. Songkok eh. ah songkok. Hmm. Adalah suka bagi mengatasi masalah yang semakin rumit itu. adalah salah. Ya, adalah salah. Yang salah ialah bagi. Ini namanya ayat keterangan tujuan. Ya betul lah adalah sukar untuk. Okey, yang ni cikgu akan ajar kemudian eh. Dalam topik yang lain. Apa beza bagi dengan untuk? Okey. Baik. Okey. Baik. Ha, so, sekarang kita akan jawab contoh soalan berformat SPM. Nanti bila kamu jawab soalan SPM nanti, inilah contoh dia. Soalan dia yang akan keluar macam ni. Nampak? Biasanya dia suruh kamu cari dulu kata tunggal. Lepas itu, kamu akan bina satu ayat. Ha, biasa macam tu. Cari perkataan, bina ayat. Cari perkataan, bina ayat. Okey apa Sama macam soalan kedua. Nampak? Cari dua kata nama tunggal dan dua kata adjektif tunggal. Lepas tu kena bina ayat. Itulah dia contoh soalan dia. Untuk SPM lah. Okay, kita jawab sama-sama. Eh? Okay, kat sini diminta kamu cari uh, dua kata kerja tunggal. Dan dua kata adjektif tunggal. Okey, cari mana dia kata, dua kata kerja tunggal. Ah, bukan menggunakan tu kata terbitan ada imbuhan. Mengkan. Cuma nak tunggal tak ada imbuhan, tak ada pengadaan, tak ada pemajmukan. Ya, tinggal. Mana tinggal? Ah, tinggal. Kata kerja tunggal lagi. Takut. Takut tu kata yatim ke kata yatim ke kata, kata kerja? Ya, pergi boleh? pergi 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 mana pergi rahimah yo ya rahimah okey okey lagi kata kerja lagi ada lagi tak perbuatan manusia duduk ya duduk ingat perbuatan perbuatan itu je nak ingat ya keluar kejar-kejar ah -kejar, cikgu tak nampak keluar keluar okey pilih ya bagus pilih pun ada juga pilih kan perbuatan manusia okey dah eh ada lagi tak tak ada kan ya mati kata kerja mati bersyukur bukan ada ber ber tu imbuhan awalan ada ada imbuhan kata terbitan aa, kita bahas kan apa kalau syukur syukur barulah kata kerja syukur perbuatan perbuatan uh, macam menerima apa kelebihan dan kekurangan yang ada itu bersyukur syukur okey kata adjektif tunggal mudah betul mudah lagi masih ya masih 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 bukan masih tu kata bantu kata bantu aspek ah ha, kata bantu aspek so kata bantu dibawakan tugas tahu tahu itu kata kerja tahu tu maknanya dia mempunyai pengetahuan. Pengetahuan yang lepas atau pengetahuan yang baru. Berdua ada imbuhan? Ber tu? Mudah sudah? Belum. Ha, belum tu kata bantu aspek. Okey macam ni lah. Okey. Cikgu terangkan sikit kata bantu tu apa dia eh. Kejap. Walaupun belum tiba masanya cikgu terangkan. Okey. Okey kejap eh. Tengok sini nama kata bantu. Apa kata bantu? Kata bantu ni ada dua tau. Yang pertama kita namakan sebagai kata bantu aspek. Yang kedua, kita namakan kata bantu ragam. Kata bantu aspek ada tiga. Masa lalu, masa sekarang, masa hadapan. Apa dia contoh masa lalu? Contohnya telah belum apa lagi? Eh, belum pula. Belum tu akan datang, sorry. Pernah Okay, kalau, kata, kalau kata batu aspek sekarang, masih ha ni kamu sebut jadi masih ataupun sedang kalau kata bantu aspek tentang masa depan akan ha akan contohlah kita ambil pernah Irfan ah ha, kami telah Irfan telah makan nampaknya masa uh, maknanya telah berlalu Irfan mas sedang makan. Maknanya Irfan sedang makan. Irfan akan makan. Maknanya masa depan dia akan makan. Okay. Itu kata bantu lah. Kata bantu aspek tentang masa lah. Tentang masa. Masa lalu. Masa sekarang. Masa hadapan. Okay. Kalau kalau kata batu ragam lain. Macam apa kata batu ragam? Dapat. Perlu. Hendak. Apa lagi? Haa. Um, mesti, harus, boleh. Kita boleh, kita harus, kita mesti, kita dapat, kita perlu, kita hendak. Itu makna kita bantu. Right. Ah, jelas eh? Ah, ini kita akan belajar dengan lebih detail daripada kelas yang akan datang. Okay. So, lagi satu untuk kata adjektif tunggal ialah Ya Alia betul. Eh mana betul tadi? Rahimah itu. Rahimah rahimah. Ya betul rahimah. Betul cakap. Okey betul tu kata adjektif. Okey selesai eh. So dah selesai kita kena buat ayat. Okey kita ambil yang yang simple-simple. Kita ambil ayat uh, kita ambil perkataan Uh, yang senang-senang lah. Duduk. Okay, cuba buat ayat duduk. Okay, cikgu faham lah. Cikgu kat sekolah akan ajar kamu buat ayat level SPM. Betul. Tapi kalau untuk mengelakkan kesalahan, kamu buat ayat aras rendah pun tak apa. Asalkan tata bahasa dia betul. Sebab markah ayat ni satu saja. Kalau kamu sibuk-sibuk nak fikir ayat yang ayat yang uh, bombastik kan sampai kamu dah banyak kesalahan. So better kita buat ayat yang senang-senang. Okay, cuba buat ayat simple satu. Duduk. Ha, jangan kamu tambah imbuhan pula. Ha, gunakan duduk saja. Apa dia ayat duduk? Lagi satu tak boleh tiru ayat daripada petikan. Kena buat ayat baru. Ha, come on, come on. Apa dia air duduk? Pare sedang duduk atas sofa yang empuk itu. Ya, yeah, betul. Okey betul mati eh kejap jap. Kucing Akmal mati kerana dilanggar oleh kereta. Okey, selesai eh. So kita pergi kepada kata adjektif. Okey, kita ambil mudah. Okay, cuba buat mudah satu. Kamu boleh kaitkan dengan kamu punya peperiksaan ataupun mata pelajaran tertentu apa. Okey. Ujian bahasa Melayu itu sangat mudah, betul nampak. Simple je kan. Ada subjek, ada predikat. Ujian bahasa Melayu itu sangat mudah. Okay, tapi kena betul dia punya ni. Eh, M huruf besar you besar eh? soalan memang tidak begitu mudah ya yeah, boleh terima okey lagi satu betul subject science itu sangat mudah Ah, ha, yang ni kena ini, ini ini kurang tepat eh Subjek sains itu sangat mudah difahami. Bukan difaham, difahami. Sangat mudah difahami. Okey, cuba baik betul. Ah, ha, betul. Betul tu maknanya tepat atau benda yang benar. Betul sesuatu yang sah. Maklumat yang dapat dalam buku itu semua betul. Okay, ini kena betul kan? Kamu terbalik. Eh. ini ini dah macam cakap ajuk pula. Semua maklumat yang dapat dalam buku itu betul lah. Terbalik eh. Ha, ini, ini yang akan buat ni macam bahasa percakapan. Malik menjawab soalan itu dengan betul. Ya boleh terima. Okey jelas eh. So kita juga Amin mengangguk menunjukkan jawapan murid itu betul. Betul. Okey so kesimpulannya apa yang kita belajar pada hari ini ialah kata tunggal tu perkataan yang tidak menerima sebarang imbuhan, sebarang bentuk penggandaan, sebarang bentuk pemajmukan. Kata tunggal ada empat jenis. Kata nama tunggal, kata kerja tunggal, kata adjektif tunggal, kata tugas tunggal. Lagi satu, semua akronim yang terdapat di dunia ni semuanya kata tunggal. Ah, jelas eh? Jelas. Ha itu je. Ha tunggal yang paling senang selalu. Ya. Yang paling seram kadar terbitan. Okey. Kalau okey, so ada apa-apa soalan tak yang kamu nak tanya sebelum kita habiskan kelas? Okey, mana-mana yang mana-mana student yang berminat untuk beli buku dengan Cikgu? Okey, boleh contact Cikgu eh, Ini nombor Cikgu. Okey, sebenarnya buku uh, yang ini apa yang kau belajar hari ini ni, ha ini sebenarnya modul ni cikgu yang buat sendiri. Ni nampak. Ha uh, ni cikgu buat sendiri. Uh, dalam buku ni ada tak silap cikgu penulis dia ada lebih kurang 5 10 ada 15 orang penulis tempat sini. Alamak. Sudah hilang buku. Okey nampak. Oh ni ada 15 orang penulis Cikgu merupakan salah seorang penulis eh Cikgu tulis buku ni tahun 2021 Okay So kalau berminat nak beli boleh beli daripada cikgu eh ha. Dia sama dia ada nota dan juga latihan Latihan umum dan juga latihan buku SPM Banyak lagi sebenarnya Eh, contohnya, nampak? Ini buku karangan. Okay, karangan. Ah. Karangan jilid satu ni karangan bahagian A. Ini jilid dua, karangan bahagian B. Semua tema dalam buku teks ada. Kemudian yang cikgu ajar sekarang ni namanya buku tata bahasa. Ha, semua ada bentuk kata, golongan kata, sintaksis ayat. Uh, peribahasa, penyuntingan, alibasa standard. Yang ini pula modul pemahaman. Yang dalam ni ada pemahaman umum, pemahaman sastra, ada novel, ada rumusan. Okey, untuk tanya dengan berita, kamu whatsapp cikgu nombor tu eh. Sebab harga dia berbeza-beza. Okey, save nombor tu. Okey, nanti asyik pengen cikgu eh. Nombor cikgu 018-220-6364. Okey baiklah jadi uh, kalau tak ada apa-apa kita tangguhkan kelas kita pada malam ini kita akan sambung pada minggu depan insya-Allah. Okey terima kasih semua. Assalamualaikum dan Terima kasih Ego. Terima kasih Ego. Terima kasih Ego. Assalamualaikum. Terima kasih Ego. Terima kasih.